seorang kaki tangan JNT berkongsi video pelik yang berlaku ketika beliau bertugas di kaunter. Ketika wanita tersebut sedang melayan pelanggan, secara tiba-tiba seorang kanak-kanak lelaki masuk ke dalam premis dan menangis dengan kuat. Biarpun sedang menangis, kanak-kanak tersebut dilihat sempat memasukkan pasalnya ke dalam bakul sebelum beredar dari premis berkenaan. Oh, my God.